Hai guys, selamat jumpa hari ni. Hari ni saya mau from Earthspark Megatron. Kacau. Wow, kawan kita sebenarnya dia boleh jadi helikopter. Wow. Ini tapi dari Earthspark bukan Rest of the Beast. Okey dah. Dah pasal sudah buka sekarang. Okey dah. Meletup. Dia banyak tali dah je buka. Dia kacau. Kedai ini sudah dicabut je kedai. Wow, cantik lah. Tak sisa saya beli. Memang cantik. Oh, Megatron. Wow, ini macam ini robot Transformers. Saya tak boleh nak Optimus Prime Max. Jadi kita cabut dia punya kipas senjata dia. Nah. Mama aku adalah Fibas. Yang botak. Tali dia akan terputus. Yes. Berjaya. Sudah dibuka. Kita jom kita lengkap bagi dia ke senjata ni. Bagi mana? Oh ni. Lengkap sikit lagi. Dah jadi. Wow, Megatron. Dia ada senjata. Hebat lah. Ni Transformers. Wow, shoo. Macam pedang ya, siji pedang. Rupa dia macam Transformers Rise of the Beast. Rise of the Beast. Dah kita. Di mana ada Megatron kat cerita tu? Shin Transformers. Dah kita jom kita tengok atas sana. Transformkan dia. Banyak duit dia. Ni banyak duit dia. Mana tak asal dia benda. Lah, dia sambil dia lagi. Sana adik jadikan dia macam tu. Dia kena jadikan dia sebagai kenderaan.
Okay dah. Kita bagi lagi dulu. Pasal ambil. Okay, dah jadi. Jeng jeng jeng. Tengok dah jadi Transformers. Okay dah. Tapi kena next si rambut Transformers lain lah. Kena semua. Yes.